ada yang kita silakan untuk sebelum kuliah mula kita semua saya ada dalam diri belum ingatkan. Saya terangkan kepada Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi wa istanna bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Qala Allah subhanahu wa ta'ala. Kita baca sama-sama dulu insyaAllah, kemudian baru kita melihat kupasan daripada Syekh Idris Al-Marbawi rahimahullah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illahu Al-Hayyul Qayyum La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm Lahu ma fis samawati wa ma fil ardh Man dzalladzi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم صدق الله العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم قال Al-Alamah Syekh Idris Al-Marbawi rahimahullah wa nafa'allah bi'ulumi fi daraini amin. Allah itu tiada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya. Itu makna ilaha. Allahu la ilaha. Tiada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya. Itu makna ilaha. Dan kita boleh beri makna tiada Tuhan yang wujud, yang sebenar-benar wujud. Tapi kebanyakan mufassirin mereka menyatakan ilaha, iaitu tiada Tuhan yang sebenar, yang berhak disembah, atau yang disembah dengan sebenar. Mana yang lain itu semua palsu, yang disembah oleh manusia. Tuhan-Tuhan yang selain daripada Allah itu walaupun disembah oleh manusia tapi palsu. Jadi yang sebenarnya Allah itu tiada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya di dalam mawujud, melainkan di dalam mawujud ini, melainkan Dia, melainkan Ia, yakni Allah, Dia. Yang hidup iaitu Al-Hayy, terjemahan kepada Al-Hayy. Yang hidup
lagi yang berkekalan selama-lamanya. Itu makna al-hayy, bukan sekadar hidup, bahkan dia akan kekal hidup sampai bila-bila. Sebab itu kita terjemah dengan maha hidup. Maha ni makna dia hidup dan lagi berkekalan, yang berkekalan selama-lamanya, tidak ditimpa dengan mati. Lagi yang sangat berdiri dengan sendirinya dengan mentadbirkan makhluknya. Tiada memberi bimbang akan dia oleh satu perkara daripada segala perkara. Ini terjemahan kepada Al-Qayyum. Kalau Al-Hayyu tadi yang maha hidup, yang hidup lagi berkekalan selama-lamanya, tidak ditimpa dengan mati. Al-Qayyum pula lagi yang sangat berdiri dengan sendirinya. Makna dia tidak bergantung kepada yang lain-lain. Berbeza dengan kita manusia ini, setiap inci kehidupan kita bergantung pada udara, bergantung pada bumi, bergantung pada makanan, dan mutlaknya kita bergantung pada Allah Ta'ala yang membekalkan kepada kita semua nikmat-nikmat itu. Jadi sebab itu kata ulama, kita ini secara umumnya, walaupun banyak nikmat kita nak hitung satu persatu, tak terhitung kita, tapi disimpul pada dua, iaitu nikmat al-ijad wal-imdad. Kita ni dikurniakan oleh Allah dengan nikmat kewujudan, Allah yang memberi kita wujud, dan al-imdad satu lagi, iaitu penerusan kepada kehidupan. Allah yang memberi rezeki udara sehingga kita boleh terus hidup, dia panggil nikmat al-ijad dan juga nikmat al-imdad. Tapi Allah Ta'ala dia qiyamuhu ta'ala binafsih, dia berdiri sendiri, itu makna al-qayyum. Dan pada masa yang sama mentadbir makhluknya, mana makhluknya itu berdiri dengan dia, dia yang mendirikan makhluknya, dia yang mentadbir, dia yang beri kehidupan, kewujudan kepada sekalian makhluknya. Tiada memberi bimbang akan dia oleh suatu perkara daripada segala perkara. Maksudnya tidak ada sesuatu pun yang boleh menjejaskan Allah. Tapi kita pula, tuan-tuan sekalian, kebimbangan itu berlaku setiap perkara, setiap inci kehidupan. Apa-apa saja boleh berlaku pada kita. Kita boleh ditimpa sakit, kita boleh ditimpa mati, kita boleh ditimpa rugi, kita boleh ditimpa kesenangan, kita boleh ditimpa dengan kesusahan. Maknanya kita tidak berdiri sendiri. Kalau Allah Ta'ala nak memberi kehidupan, meneruskan kehidupan, kita akan terus hidup. Tapi kalau Allah Ta'ala mentakdirkan kita akan mati, matilah. Jadi itu sebesar-besar tanda bahwasanya tidak pernah kita ini berdiri dengan sendiri. Tapi Allah Subhanahu Wa Ta'ala tiada memberi bimbang akan dia, yakni kepadanya, oleh satu perkara dari segala perkara. Dia kekal dalam keagungan dia. Dia kekal dalam dipanggil dalam qiyamuhu ta'ala binafsih. Bagaimana kita mengaji dalam sifat 20 tu. Berdirinya Allah Ta'ala itu di atas diri dia sendiri, tidak bergantung kepada makhluk. La ta'khudhu sinatun wala naumun, tiada mencapai akan dia oleh mengantuk, tidak ditimpa oleh mengantuk, wala naum, dan tiada tidur. Ini dipanggil menggambarkan kepada al-hayah yang sebenar. Allah Ta'ala itu maha hidup. Yang maha hidup bukan saja tidak memberi makna tidak mati, bahkan dia tidak tidur. Karena sebagaimana dalam hadis Nabi menyatakan an-naum akhul maut, tidur ini adalah saudara pada mati. Tidur saudara pada mati. Karena bila kita tidur saja, kita sudah hilang kesedaran. Kita dah tak tahu apa berlaku dalam hidup kita. Sehinggalah Allah Ta'ala mentakdirkan memberi peluang hidup yang baru. Pada hari yang baru kita akan bangun balik untuk meneruskan kehidupan. Dan ada yang juga mati dan tidur pun ada juga. Sedap-sedap, man rabbuka, siapa Tuhan kamu? Dia pun duduk di mana ni? Rupanya duduk dalam kubur dah. Dia ada yang begitu. Itu maknanya dia. Tapi Allah Ta'ala ini la ta'khudhu sinatun wala naum, tiada mencapai akan dia oleh mengantuk, yang ini tidak mengena akan dia oleh mengantuk, ataupun tidak timpa oleh mengantuk,
dan tiada tidur. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Baginya barang, yakni segala apa, ma fis sama, ma fis samawati wa ma fil ard. Baginya barang yang di dalam 7 petal langit dan barang yang di dalam bumi. Mana segala kewujudan yang ada di langit dan juga di bumi, semuanya adalah milik Allah. Milik itu apa makna dia? Milik lamul ikhtisas dia panggil. Milik Allah. Kata Syekh Al-Bawi, kata dia, yang pertama dari segi pemerintahan. Itu yang pertama. Mana milik Allah, mana Allah lah yang merintah. Jadi kalau sebut pemerintahan, maknanya semuanya hamba dia lah. Semuanya adalah tertakluk dengan arahan dia, ataupun ketetapan dia. Itu yang pertama. Milik Allah jualah, bagi Allah ini milik Allah segala yang ada langit dan bumi. Yang pertama, milik dengan makna berada di bawah pemerintahan dia. Itu yang pertama. Yang kedua, menjadikan. Makna dia yang menjadikan. Maknanya makhluk. Milik dia yakni makhluknya semua. Mana dia yang menjadikan. Itu yang kedua. Dan hambanya, yakni punyanya. Jadi hamba, semuanya hamba dia. Yang Tuhan sebenar-benarnya dia saja, Allah Ta'ala. Yang lain itu semua hamba Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi milik Allah segala yang ada di langit dan bumi, maknanya semuanya itu berada di bawah pemerintahan dia, semuanya adalah kejadian dia, dan semuanya itu adalah hamba-hamba dia. Dan inilah tuan-tuan sekalian, bila tertanam dalam jiwa kita ini, bahwasanya kita ni tertakluk dengan pemerintahan Allah, kita adalah makhluk Allah, dan kita adalah hamba Allah, itu yang akan memberi kekuatan kepada kita untuk sentiasa beribadah kepada Allah. Dan itu sebahagian ulama membezakan di antara ilmu dan ma'rifah. Ma'rifah ni dia lebih dalam daripada ilmu. Kerana ilmu ini hanya dipanggil muncul dalam gambaran kepala otak. Tapi bila kita ulang, sebab tu Quran mengulangi tentang Allah ini. Dia menceritakan daripada suratul Fatihah, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Allah Al-Rabb sekalian alam, Ar-Rahman Ar-Rahim, Maliki Yaumiddin. Kemudian diulang lagi dalam, selepas itu ayat kursi diulang lagi, supaya berpindah daripada semata-mata gambaran otak kepada dia panggil keyakinan dalam hati. Itu disebut ma'rifah. Jadi sebahagian ahli falsafah dia beza dua. Kalau ilmu ni hanya hadir dalam kepala, gambaran begitu. Tapi bila dah diulang sehingga menimbulkan dia mensebati dalam jiwa, bila mensebati dalam jiwa itu disebut dengan ma'rifah. Dan mungkin sebab itulah orang-orang sufi dia tak guna alim. Dia tak guna istilah alim. Orang alim itu dia panggil al-arif, dia panggil al-arif billah. Orang yang mengenali Allah, al-arif billah. Kalau kita tempat kita, yang arif ni hakim, Tuhan yang arif. Tapi orang sufi maka tidak guna al-alim. Alim ni biasa diguna fiqh dan sebagainya. Tapi kalau orang sufi, kalau makam ulama sufi itu ditulis tu al-arif billah. Tuan-tuan melawat menziarahi di Mesir, makam-makam ni kubur-kubur para sufi, dia tulis al-arif billah. Maknanya kerana mungkin maka memakai pandangan ini. Manakala ilmu saja tu masa dia masih teori duduk di gambaran otak, tapi belum sampai ke dalam jiwa. Bila mensebati dalam jiwa, dan bila jiwa manusia ni tuan-tuan sekalian, macam kita sebutlah, bila dia dah tertanam dalam jiwa dengan sebab kerap jumpa kerap sebut, maka dia akan menimbulkan sayang, kasih. Sebab itu kenapa kita kasih pada anak-anak kita, sehingga akan bila dia balik rumah, tuan-tuan sekalian, kita kalau mak lah kita kata, ataupun ayah pun sama, kadang-kadang itu bila dengar kata anak nak balik, dia mulalah sibuk nak apa semua, dia beli standby sebab anak nak balik, dia akan layan anak dan sebagainya, sebab dia hidup dengan kita lama dan kita kenal hati budi dan sebagainya, bahkan dia daripada kita.
Jadi begitulah juga bila kita belajar tentang Allah, memahami maknanya menimba ilmu, mempelajari tentang Allah, sentiasa mendengar kupasan tentang Allah daripada Quran, ulama menceritakan kepada kita daripada hadis dan sebagainya, maka sehingga tertanam dalam diri kita itu dia menjadi ma'rifah, sebati dalam jiwa. Maka dia dengar azan saja, okey, cepat-cepat kita nak sembahyang. Nah, bila waktu ni saja, oh, ini waktu mengaji, ini waktu zikir, ini waktu baca Quran, maka dia jadi dengan sendiri. Sebab itu wa inna rajulal ada satu hadis tu Nabi sebut, bila seseorang itu dia sentiasa bercakap benar, contoh kita ambil. Sehingga akan ditulis di sisi Allah Ta'ala siddiqan, yang makna orang yang benar di sisi Allah. Maka akhirnya dia tak pandai lagi nak bercakap bohong. Begitulah kita tuan-tuan sekalian. Kita nak mencari, kita mengaji ni, jangan rasa dah banyak mengaji, ataupun kita berasa pengulangan berulang kali, tidak. Itu penting untuk tanam dalam jiwa kita itu menjadi ma'rifah, dan dia akan, hatta kita bangkit di hadapan Allah Ta'ala nanti pun, roh kita itu adalah roh yang mengenali Allah, yang mensebati, dia panggil mutmainnah. Selalu orang terjemah apa? Nafsul mutmainnah dengan jiwa yang tenang. Jadi orang tanya tenang macam mana? Entah, orang duk kata tenanglah. Mutmainnah inilah jiwa yang tetap. Macam air yang tenang tu. Air yang tenang tu tak berkocak lagi. Itu mutmainnah. Mana jiwa yang tetap dalam iman, yang teguh dalam iman, yang tidak ada kesangsian lagi, yang tidak ada keraguan. Bila-bila masa pun dia bangun daripada tidur kah, dia bangun di hadapan Allah Ta'ala nanti kah, dia tetap dengan jiwa yang sama, iaitu jiwa yang beriman kepada Allah, yakin kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian man zal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi'idznih. Siapakah yang boleh memberi syafaat? Man zal ladzi, man istifham. Mana siapakah? Tapi di sini dia tidak memberi maksud pertanyaan. Siapakah itu pertanyaan? Dia maksudkan penafian. Dia panggil istifham ingkari. Tidak ada, maksud tidak ada. Sebab tu dia terjemah. Lepas tu man zal ladzi yashfa'u 'indahu, kata Syekh Al-Marbawi, siapakah yang boleh memberi syafaat? Yakni, kata dia, tiada seorang boleh memberi syafaat di sisinya dan di sisi Allah melainkan dengan izinnya baginya padanya. Sudah berselian. Tiada yang boleh memberi syafaat di sisinya, di sisi Allah, di hadapan Allah di akhirat nanti, melainkan dengan izinnya, yakni dengan izin Allah baginya. Baginya, mana Allah Ta'ala izinkan untuk dia bagi syafaat, baru dia boleh bagi syafaat padanya. Dengan izin Allah baginya, bagi orang itu untuk memberi syafaat padanya, pada syafaat yang dia nak berikan. Walaupun dia itu hebat macam mana sekalipun. Contohlah kita kata, para Nabi ini orang yang paling martabat, paling tinggi di sisi Allah Ta'ala. Allah Ta'ala izinkan dia untuk memberi syafaat pada umat dia. Tapi ada pada tempat yang Allah Ta'ala izin pula. Jadi kerana itu Abu Hurairah radhiyallahu anhu dia pernah tanya, "Ya Rasulullah, man as'adun nas bi syafa'atika yaumal qiyamah." Jadi Abu Hurairah dia tidak ada kesangsian lagi, tidak timbul persoalan bahawa Nabi boleh bagi syafaat. Sebab tu dia tak tanya Nabi, "Ya Rasulullah, di akhirat nanti engkau boleh bagi syafaat ke tidak?" Dia tak tanya yang itu. Tapi dia tanya, "Siapa ya Rasulullah yang akan bertuah mendapat syafaat kamu di akhirat?" Jadi rupanya walaupun Nabi boleh bagi syafaat, tapi dia tidak boleh bagi syafaat pada semua orang. Ada orang yang diizinkan oleh Allah Ta'ala saja untuk mendapat syafaat. Lalu Nabi menjawab, "As'adun nas bi syafaati yaumal qiyamah man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi." Orang yang akan bahagia dengan syafaatku di akhirat ialah orang yang mengucapkan la ilaha illallah dengan tulus daripada hatinya. Maknanya dia masuk Islam. Sebab itu Nabi pun tak boleh nak bagi syafaat untuk mengeluarkan Abu Talib daripada neraka dengan sebab Abu Talib tidak mengucap kalimah syahadah, kalimah la ilaha illallah. Jadi tuan-tuan sekalian, jadi sebab itu ihfazillah yahfazka, Nabi pesan dalam hadis, jagalah Allah, Allah akan jaga kamu.
Jadi tidak ada apa yang kita akan kerugian kalau Allah Ta'ala redha pada kita. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Mengetahui dia, yakni Allah akan barang yang di hadapan makhluknya. Ma baina aydihim, di hadapan makhluknya. Jadi apa makna Allah Ta'ala mengetahui apa yang di hadapan makhluk? Kata Syekh Al-Bawi, kata dia, yakni tahu dia akan apa yang lagi akan jadi pada pekerjaan dunia dan akhirat mereka itu. Mana benda yang akan bakal terjadi itu di depan. Allah mengetahui dia akan barang yang di hadapan makhluk. Mana apa yang bakal berlaku ke depan Allah Ta'ala tahu. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, kita jangan terlalu yakin dengan ilmu dengan diri kita sebab banyak benda di depan tak tahu lagi. Sebelum tuan-tuan sekalian, hidup kita ni berubah dengan selip mata dengan datangnya COVID-19. Tidak, kita tak jadi macam ni. Dia lain. 2 tahun tuan-tuan sekalian. Berubah dengan sekelip mata. Ada pernah ramai, tak ada siapa pernah ramai. Amerika pun tak abang dekat kita, Jepun pun tak abang dekat kita. Hatta Jepun tuan-tuan sekalian, dia kena tsunami itu pun tak tahu. Tak tahu dah sampai di pesisiran, habis anak semua. Jadi begitulah tuan-tuan sekalian. Hanya yang mengetahui di hadapan kita apa yang akan berlaku adalah Allah Ta'ala. Jadi sebab itu kita hendaklah menjaga hubungan dengan Allah. Termasuk yang paling besar bukan di dunia ini, apa yang akan berlaku dalam kubur nanti. Apa yang akan berlaku bila kita bangun daripada kubur nanti. Mengikuti titian as-sirat. Itu lebih cabaran yang lebih besar daripada yang kita hadapi di atas muka dunia ini. Wa ma khalfahum, dan mengetahui juga dia barang yang di belakang makhluknya. Di belakang makhluknya yakni tahu Allah akan barang yang telah selesai daripada pekerjaan dunia dan akhirat mereka itu. Mana yang lalulah, yang silam. Sebab itu dalam Quran ni Allah Ta'ala juga menceritakan sejarah umat yang terdahulu. Ada umat yang Allah Ta'ala beri ketinggian, contoh macam Zulkarnain, Ashabul Kahfi. Kemudian kita baca kisah-kisah apa lagi tuan-tuan sekalian, kisah-kisah orang terdahulu. Dan ada juga yang dibinasakan oleh Allah. Jadi Allah Ta'ala cerita apa yang berlaku zaman-zaman silam. Dan sunnatullah ini, tuan-tuan sekalian, Allah Ta'ala takdirkan undang-undangnya itu pada kebiasaannya itu bersama. Kalau kamu buat benda yang orang dulu mendapat ketinggian, kamu juga akan diberi ketinggian oleh Allah. Dan kalau kamu melakukan perkara yang menyebabkan orang dulu ditimpakan azab oleh Allah, kamu juga akan ditimpakan azab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuma kita umat Nabi Muhammad ini sallallahu alaihi wasallam, dengan sebab berkat doa Rasulullah, tidak semua dosa dan maksiat itu Allah Ta'ala timpakan di dunia. Bahkan kebanyakannya itu dibuka pintu keampunan bagi orang bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatta orang kafir sendiri pun Allah Ta'ala bagi peluang untuk dia seumur hidup dia. Mudah-mudahan dia beriman sebelum dia mati. Kemudian Allah Ta'ala lanjutkan lagi, wala yuhituna bi syai'in min ilmi illa bima syaa. Dan tiada meliputi mereka itu dengan sesuatu daripada ilmunya, yakni tiada diketahui mereka itu akan suatu daripada maklumatnya melainkan dengan barang yang dikehendakinya, yakni dikehendaki Allah memberitahu dia akan mereka itu dengan sesuatu daripadanya, dengan dikhabarkan oleh usuruh-usuruhnya. Jadi manusia ini tidak mengetahui daripada ilmu Allah melainkan dengan kadar yang dikehendaki oleh Allah untuk dia khabarkan kepada manusia. Dan ilmu yang Allah Ta'ala, terutama sekali ilmu ghaib, ilmu yang mana yang tidak dapat dicapai oleh akal manusia, maka Allah mengutuskan Rasul untuk menyampaikan. Tuan-tuan bayangkanlah kalau Allah Ta'ala tidak mengutuskan Rasul. Kita tahu tak, lepas kita mati nanti ada di sana alam barzakh. Kita tak akan tahu.
Kemudian kita tahu tak tuan-tuan sekalian, kalau Rasul tak beritahu kita, kita akan tahu tak bahawasanya kita akan dibangkit daripada kubur. Kemudian dibangkit daripada kubur tu, kalau bangkit saya saja tak apalah juga. Yang akan dibawa ke mahsyar, akan dibentang buku, kemudian akan dihisab, akan ditimbang amalan kita, kemudian disuruh pula untuk meniti titian. Dan siapa yang melepasinya akan masuk syurga, di bawah itu neraka. Jadi tuan-tuan sekalian, kalau dengan akal semata-mata, dia akan jadi macam mana orang barat hari inilah. Kita tahu lama dah bahasanya asal usul manusia daripada Adam AS. Dia duk cari lagi. Korek sana, korek sini, cari tengkorak sana, cari tengkorak sini. Sebab mereka belum makna tak mau menerima ilmu daripada satu sumber selain daripada akal dan juga panca indera. Tapi Islam ini dia mengajar kita sumber ilmu ni 3. Panca indera manusia, akal, dan satu lagi wahyu. Wahyu. Sebab itu kita tuan-tuan sekalian, kita dah tahu dah, tinggal lagi malas segan dengan tak segan lah. Tahu-tahu dah bahasanya penghujung hidup kita ni kematian, dan selepas kematian ada alam barzakh, kemudian nanti kita akan dibangkitkan dan bekalan di sana iman dan amal soleh. Itu pulanglah pada masing-masing. Sebab tahu dah, Rasul dah bagi tahu dah. Cuma masalahnya sekarang ni, satu penyakit kita ni, orang beriman ini, iaitulah at-taswif dipanggil. Apa makna taswif? Saufa. Ada perkataan saufa. Saufa ni akan. Nak buat tapi akan buat. Sedap tak sedap, duk akan mati dulu. Mati dalam akan dia panggil. Tak buat. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, bila kita tahu, kita teringat, dan kita tahu bahawasanya kita akan perlu berbekal, buatlah. Jangan tangguh-tangguh. Jangan tangguh-tangguh lagi. Buat apa yang patut. Minta ampun, beristighfar, baca Quran, tuan-tuan sekalian, sembahyang fardu kita jaga. Jangan kita melakukan dosa sama dengan Allah atau dengan orang lain. Jadi itu 3 sumber ilmu dalam Islam. Panca indera yang 5. Dan orang barat guna yang ini untuk buat kajian itu, ini, mati sana sini dan sebagainya. Dan keduanya akal pun mereka guna juga. Tapi satu mereka nafikan, iaitu wahyu. Jadi menyebabkan sebagaimana Hamka menyebutkan, dia kata penghujung akal baru permulaan wahyu. Pernah tuan-tuan fikirlah macam mana sekalipun, perahlah otak macam mana sekalipun, akal hanya boleh sampai kepada alam ni ada Tuhan. Takat tu saja. Siapa Tuhan? Akal tak boleh. Padahal menyebabkan ada Tuhan itu baru permulaan wahyu. Kerana wahyu ini dia bukan sekadar mengisbatkan ada Tuhan, dia cerita Tuhan dia siapa, Allah. Sifat Tuhan macam mana, nama Tuhan macam mana, dia cerita lengkap. Dan apa yang Tuhan nak daripada kita. Dia nak apa daripada kita? Dia nak supaya kita beriman dengan dia dan beribadat kepada dia. Jadi kalau orang barat dan tuan-tuan sekalian, dia dah mula-mula sampai. Maknanya dah ramai dah saintis-saintis yang mengakui Tuhan. Tapi itu baru permulaan wahyu. Kita dah pergi lebih jauh dah. Kita dah sembahyang dah. Kita dah puasa dah. Kita dah beristighfar dah. Kita dah tahu dah di akhirat nanti akan ditanya apa, macam mana nak mencantikkan buku. Kita dah tahu dah. Tuba liman wajada fi sahifati istighfaran katsira. Dalam hadis ni menyebutkan, beruntunglah orang yang mendapati dalam buku catatannya istighfar yang banyak. Itu cara nak memperelokkan buku kita, nak bagi cantik balik, supaya tempat kejahatan-kejahatan kita itu diganti oleh Allah dengan taubat dan juga istighfar. Asalnya ada apa? Dosa. Tapi bila kita bertaubat istighfar, pada tempat dosa itu digantikan dengan taubat dan juga istighfar. Itu sebagian ulama dia mentafsirkan begitu. At-taibu min zambi kaman la dzamba lahu. Orang yang bertaubat berdosanya, maka dia seolah-olah tidak pernah melakukan dosa. Kerana dosa pada tempat dosa itu diganti dengan taubat. Wa atbi'il sayyi'atal hasana tamhuha. Kamu ikutilah, susulkanlah
kejahatan yang pernah kamu lakukan itu dengan kebaikan yang memadamkannya. Jadi tuan-tuan sekalian, ilmu-ilmu ini kita hanya dapat daripada wahyu, perkhabaran wahyu. Perkhabaran wahyu. Jadi sebab itu Allah Ta'ala tegaskan bahawasanya manusia tidak mengetahui sesuatu pun daripada ilmu Allah melainkan yang dikehendaki oleh Allah, iaitu dengan dia menghantar Rasul dan Rasul menyampaikan apa yang tidak dapat dicapai oleh akal fikiran manusia. Maka tiada sampai ilmu bagi seseorang melainkan dengan wasitah Nabi, dengan perantaraan Nabi. Maka Nabi-Nabi itu orang tengahan bagi umat-umatnya pada tiap-tiap suatu, dan orang tengah bagi mereka itu adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bagi kita Nabi Muhammad. Sebab itu tuan-tuan sekalian, apa saja yang kita buat hari ini semuanya kebaikan akan sampai kepada Nabi Muhammad. Kemudian kita bersalawat lagi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu ada orang tanya, bolehkah ustaz kita baca Fatihah untuk Rasulullah? Sebelum jawab boleh ke tak boleh, kita kena jawab dulu perlu atau tidak. Sebagian ulama kata bukan persoalan boleh ke tak boleh. Sebab kalau kita tak baca Fatihah untuk baginda sekalipun, ini kita duduk mengaji ini pun tetap makan pahalanya akan sampai kepada Nabi Muhammad. Walaupun mana bukan saja Fatihah yang kita baca itu, hatta Fatihah kita baca itu, kalau kita tak niatkan pada Rasulullah pun tetap akan sampai pada dia. Sebab dia yang mengajar kita. Dia yang mengajar kita Fatihah, dan dia yang mengajar kita fadilat Fatihah. Dia yang sebut pada kita umul kitab Fatihah. Cuma sekarang persoalan kita, barulah kita jawab persoalan yang kedua. Kalau saya nak baca juga, saya teringat dekat Rasulullah, saya nak baca, nak hadiah juga dekat dia. Kata ulama, ta'kidan. Bagi ulama yang boleh kan, itu sebagai penegasan. Baginda, kalau kita tak niat untuk Rasulullah pun sampai. Tapi bila kita niat itu sebagai penegasan semula saja. Sebagai contoh tuan-tuan sekalian, wajib ataupun tidak tuan-tuan sebut subuh 2 rakaat dalam niat, saja aku sembahyang subuh 2 rakaat kerana Allah. Kata ulama tidak wajib. Yang wajib ialah qasa' ta'arud ta'yin. Yang kena yang wajib ialah hadirkan nak buat apa, nak sembahyang apa, fardu. Kerana di sana ada sembahyang sunat, takut dia keliru. Kemudian fardu pula ada 5, yang mana satu zuhur, subuh, fardu zuhur. Adapun menyebutkan 2 rakaat tak perlu. Tapi kalau tuan-tuan sebut juga menjadi macam mana? Saja aku sembahyang subuh 2 rakaat, saja aku sembahyang subuh 2 rakaat kerana Allah, penegasan semula. Sebab sedia maklum subuh 2 rakaat, tak sebut pun tak apa. Tapi tuan-tuan sebut 2 itu, makna dia panggil penegasan semula. Kerana sedia maklum, tak sebut pun dah sedia maklum bahawa subuh 2 rakaat. Sama juga dengan qada. Wajib ke tidak kalau kita sembahyang qada kita sebut qada? Tak wajib. Saja aku sembahyang zuhur 4 rakaat qada lillahi ta'ala. Kerana bila dah sembahyang itu luar waktu, dia memang qada. Tak payah sebut pun tak apa. Sebab tuan-tuan dah sembahyang bukan dalam waktu, memang dia automatik jadi qada. Boleh faham tak sekalian? Jadi sebagai ulama kata tak perlu. Buat apa kita nak sebut nak hadiah pada Nabi? Kita memang apa saja amalan baik yang kita buat, memang akan sampai pahala kepada dia. Ad-dalu 'ala khairi kafa'ilih. Orang yang menunjuki orang lain dengan satu kebaikan sama macam dia buat sendiri. Mana pahala itu? Dan siapa yang tunjuk kepada kita segala jenis kebaikan? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan sebagian kata kita sebut, kita hadiah pahala kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam itu sebagai penegasan. Penegasan semula dia panggil. Meneguhkan niat kita sebagai penghargaan kita kerana kita berpegang dengan pendapat Imam Abu Hanifah dan juga mu'takhirin mazhab Imam Syafi'i, iaitu boleh menghadiahkan pahala baca Quran, zikir, salawat dan sebagainya dikiaskan kepada amalan-amalan lain yang diajar oleh Nabi, yang sepakat ulama, iaitu di antaranya ialah Nabi dalam hadis Nabi haji. Itu tidak ada khilaf ulama. Istighfar, doa orang hidup untuk orang mati, dan begitu juga sedekah, tidak ada khilaf di kalangan ulama, maka dikiaskan walaupun tidak disebut baca Quran untuk si mati, berzikir untuk si mati, bertalib untuk si mati, tak disebut secara khusus, tapi dikiaskan kepada amalan tadi. Kalau haji boleh sampai, takkanlah baca Quran tak boleh sampai. Dan itu juga kebaikan, itu juga
amal soleh. Itu juga bukan dia buat haji, kita yang buat haji untuk dia. Jadi kalau yang itu sampai, maka yang lain tu mudah-mudahan sampai juga. Itu khilaf di kalangan ulama dan muslim. Kemudian wasi'a kursiyyus samawati wal ard. Wasi'a kursiyyuhu. Wasi'a itu meliputi. Meliputi kursi Allah Ta'ala itu. Jangan tuan-tuan pandang kursi ni macam kursi kita ni. Kursi ni makna lain dalam bahasa Arab. Sagi Syekh Al-Marbawi akan tafsir kat kita. Maha meliputi. Kursi Allah itu sekalian langit dan bumi. Kata qil, kata dia. Kata pandangan. Ada qil. Ada ulama berkata, yakni meliputi ilmu Tuhan. Kursi dengan makna ilmu. Yang meliputi ilmu Tuhan itu di langit-langit dan di bumi. Itu satu pandangan, kata dia. Dan kata qil, dan kata pandangan yang lain pula, maknanya meliputi pemerintahan Tuhan. 7 kota langit dan bumi. Kursi dengan makna pemerintahan. Jadi tafsiran kursi dengan makna ilmu, dia mengambil yang sebelum. Tadi Allah Ta'ala sebut apa? Wala yuhituna bi syai'in min ilmi illa bima syaa. Manusia ni mereka tidak mengetahui sesuatu pun daripada ilmu Allah melainkan kadar yang dikehendaki oleh Allah. Maka kursi itu mana ilmu. Diambil daripada sebelum. Selepas ni pula Allah Ta'ala sebut, wala ya'udu hifzuhuma. Sekalian langit dan bumi ini tidak menimbulkan berat bagi Allah untuk menjaga keduanya. Maknanya pemerintahan. Tidak berat bagi Allah untuk mentadbir, menjaga sekalian langit dan bumi. Maknanya kursi dengan makna pemerintahan. Itu yang kedua, kata qil. Dan kata qil, ini yang ketiga pula. Ada 3 qaul. Kursi itu melengkapi 7 petala langit dan bumi kerana besarnya. Maknanya kerajaan. Kursi ini adalah kerajaan Allah. Kerajaan Allah ini meliputi sekalian langit dan bumi. Maknanya sangat besar kerajaan Allah yang namanya kursi itu. Dan yang ketiga ini ada hadis. Ada hadis tuan-tuan sekalian yang menguatkannya, di mana kursi ini ialah kerajaan. Di mana dalam tafsir At-Tabari, Nabi SAW ada diriwayatkan bahawa Nabi bersabda, bandingan kursi kerajaan Allah Ta'ala yang nama kursi ini dengan arash, iaitu sebentuk cincin, segelung satu cincin lah kita kata, yang dilempar di padang pasir yang luas. Padang pasir yang luas itu adalah arash. Sebentuk cincin tu yang kecil itu kursi. Tuan-tuan bayangkanlah betapa besarnya arash. Dan bandingan sekalian langit dan bumi ini dengan kursi sama macam tu juga. Sekalian alam langit dan bumi ini yang manusia buat teropong, lagi besar teropong, tak habis lagi, ada lagi dipanggil bintang-bintang, gugusan bintang yang jauh lagi. Sebelum ni teropong kecil, tak nampak. Bila buat teropong yang besar, kok-koklah nampak, apalah lepas ni kok nampak alam lain. Dia nampak lagi bintang. Ada lagi bintang yang belum dicapai oleh dipanggil alat teropong manusia itu. Maknanya bila tanya saintis di mana berakhirnya alam ni, mereka belum menemui. Sempadan alam belum menemui. Maka Nabi menyebutkan bahawa dibandingkan sekalian langit dan bumi, alam langit dan bumi ini dengan kursi, alam langit dan bumi ini ibarat sebentuk cincin dan kursi itu padang pasir yang luas. Cuba tuan-tuan bayangkan pula, bandingkan pula sekalian langit dan bumi dengan arash itu sendiri. Mungkin debu saja. Debu yang halus saja. Jadi begitulah Allah Ta'ala menyebutkan, dia panggil wasi'a kursiyyus samawati wal ard. Amat luaslah kerajaan Allah, sehingga menenggelamkan, dia panggil kerajaan sekalian langit dan juga bumi itu. Itu menunjukkan Allah ni Tuhan yang Maha Agung. Kalau Allah boleh menjaga alam yang begini luas, apalah kita ini yang kerdil ni, kalau Allah Ta'ala nak jaga, memang boleh sangat.
Tapi nak buat macam mana? Kita dah sombong. Kita sombong, kita tak mengaku Allah Ta'ala nak berdiri atas diri sendiri. Akhirnya tuan-tuan bersekalian, kita tak mampu. Sebab yang mentakdirkan perjalanan hidup kita bukan diri kita sendiri, tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala ya'uduhu hifzuhuma, dan tiada memberati akan Tuhan oleh melihara keduanya, yakni kedua langit dan bumi itu. Wa huwal aliyul azim, dan dia Tuhan yang maha tinggi atas daripada sekalian makhluknya, pada menggagahi lagi yang maha besar. Mana atas bukan makna dipanggil atas itu dengan makna duduk di atas kedudukan, bukan makna tempat duduk, tapi atas dengan makna dia menggagahi, dia panggil. Itu makna majas. Makna majas, bukan atas dengan makna tempat. Atas dengan makna dia berkuasa, menggagahi, kata dia sini. Menggagahi lagi yang maha besar. Dan dia Tuhan yang maha tinggi atas daripada sekalian makhluknya, pada menggagahi, dia panggil. Bukan pada tempat, pada menggagahi lagi yang maha besar. Jadi tuan-tuan sekalian, para ulama menyatakan perkataan tinggi dalam bahasa Arab ini, dia panggil al-ulu, tinggi ini, dia ada 3 maksud. Yang pertama, ulul makan, tinggi tempat. Itu yang pertama. Contoh macam dia berada, dia panggil, dia tinggal di tempat tinggi. Kita tanya dia duduk di mana? Dia duduk atas bukit. Mana kita tahulah maknanya memang dia maksudkan tempat lah. Yang kedua, dia panggil ulul makanah, tinggi dengan makna kedudukan. Sebagai contoh, tuan-tuan sebut, ini kawan saya ni, di tempat kami dia lah paling tinggi. Tapi tuan-tuan tengok rendahnya. Tuan-tuan tengok dia awak rendah. Kita faham maknanya apa tu? Mana dialah yang paling kedudukan paling tinggi pangkat. Itu dalam bahasa Melayu pun ada tu. Yang ketiga, ulul qahr, ketinggian dari segi dia yang paling berkuasa. Dia yang boleh maksa, orang lain tak boleh paksa dia. Ini maksud di sini yang di Syekh Marbawi ini sebut gitu. Mana dia boleh menggagahi orang lain, boleh maksa orang lain, tapi orang lain tak boleh paksa dia. Mengikut mazhab kita Asy'ariyah, kita biasa mengaji, yang pertama itu tidak boleh dimaknakan kepada Allah, kerana dia merujuk pada tempat, dan tempat itu adalah ciptaan Allah. Jadi tidak boleh kata Allah itu maha tinggi, mana Allah Ta'ala berada di atas. Bukan. Jadi dipakai dua yang sebab itu. Mana Allah maha tinggi, yakni kedudukannya. Allah itu maha tinggi, mengatasi sekalian makhluk. Dari segi dipanggil martabat dia, kebesaran dia. Dan yang kedua, Allah maha tinggi, iaitu dia tidak ada siapa boleh paksa dia. Kehendak dia pasti akan terlaksana. Al-himam la tusbiqul maqadir. Sebagaimana para ulama ada yang menyebutkan, cita-cita manusia, cita-cita kamu tidak akan boleh mengatasi ketetapan Allah, ketentuan Allah. Sebab kehendak Allah itu mengatasi segala-galanya. Itu makna ketinggian dari segi dipanggil gagah, dipanggil menggagahi. Allah maknanya dia yang berkuasa memaksa, tapi dia tidak boleh dipaksa. Tapi bagi ikhwanuna salafiyah, ada dipanggil ini, tuan-tuan selalu dengar salafiyah, dia pegang bahasanya Allah Ta'ala ini berada di langit, berada di tempat yang tinggi. Jadi kata ulama, sebab benda ini warisan, sebab itu kita tak boleh nak bergaduh sangat-sangat. Sebab benda khilaf ni dia wujud daripada lama. Di kalangan salafus soleh sendiri pun ada yang beriktikad begitu. Daripada 6 arah, 5 tidak boleh diisbat bagi Allah, 1 saja. Kerana dia menggambarkan berkemuliaan. Arah 6 ada 6 arah. Itu tuan-tuan sebut. 6 itu apa? Al-jihadus sit. Ada 6 arah kita ni. Atas,
Satu, kemudian bawah dua, depan, belakang, kanan, kiri. Ya. Tidak boleh disebut Allah Ta'ala berada di bawah. Ya, hasyalillah. Ya. Maknanya itu menggambar kerendahan. Tak boleh sebut Allah Ta'ala berada depan, di belakang, tidak ada nas. Kanan, kiri, tidak ada nas. Tapi sebut di atas, ada nas. Ya. Ada nas yang menyebutkan. Cuma bagi mazhab Asy'ariyah, ya, oleh sebab dia dipanggil laisa kamitsli syai', Allah Taala itu dia telah mengeluarkan satu statement yang umum, Allah tidak sama dengan sesuatu. Kerana bila atas bawah itu makhluk saja yang bertempat. Sebab itu kita tuan-tuan sekalian, bila makhluk ini dia sinonim dengan makhluk ni dua, masa dan tempat. Sebab tu bila kita sembang apa-apa pun, kita akan tanya, di mana? Ya, kamu tengok di mana? Bila? Di mana dengan bila? Umur berapa? Umur berapa tu menunjuk apa tu? Masa. Lahir bila? Mati bila? Lepas tu tanya pula, kamu duduk mana? Lahir mana? Jadi manusia itu dua tu. Tidak lengkap manusia melainkan dengan kita mengetahui bila dan di mana. Selagi tak tahu di mana duduk tanya situ. Ustaz duduk mana dah? Kemarin tanya dah. Dia lupa. Bila masa pun, bila sembang dengan ustaz, dia akan tanya soalan tu. Ustaz duduk di mana? Kalau dia kenal, dia tahu dia tak ni lah. Dia sembang pula dengan orang lain. Ustaz duduk tamun tulang dia. Maknanya memang manusia itu. Allah Ta'ala tidak. Ya, dia tidak terikat dengan masa dan tidak terikat tempat. Kerana dua-dua itu adalah makhluk, ciptaan dia. Kalau dia terikat dengan masa dan tempat, maka akal kita tak akan boleh menjawab. Kalau dia berada di atas, dan atas itu dia yang ciptakan. Sebelum adanya atas, dia duduk di mana? Takkan nak kata di mana-mana pun, di mana-mana pun tempat juga. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian. Dan itu tuan-tuan sekalian, itu daerah, ada beberapa daerah yang tak dapat dijangkau oleh akal, fikiran manusia, tak perlu kita nak perlu luaskan. Bila kita bersembang dengan benda yang tak dapat dijangkau oleh akal manusia, maka kita akan sampai satu ketika, kita akan saling dipanggil sesat menyesatkan. Kamu salah, saya yang betul. Jadi sebab itu, untuk selamat tuan-tuan sekalian, ambil pendirian salah, jangan bincang langsung. Jangan bincang langsung. Bila kita baca ayat amintum man fis sama, apakah kamu berasa aman, tidak bimbang kepada Tuhan yang berada di langit? Kita baca saja. Kemudian orang tanya, Tuhan memang di langit semua kan? Kita sengak. Kalau Imam Malik tuan-tuan sekalian, bila ditanya apa makna istawa, summa istawa Allah, apa makna Allah beristiwa atas arasy? Sebelum kawan tu tanya, tuan-tuan sekalian, tak pernah ditanya. Kita baca Nas, sahabat-sahabat pun tak tanya Nabi. Tabi'in pun tak pernah tanya soalan tu. Tiba-tiba main zaman Imam Malik, ada orang tergamak tanya soalan tu. Apa makna Allah beristiwa atas arasy? Imam Malik dia tunduk melengung lama. Kemudian dia panggung. Dia kata, al-istiwa'u ma'lum. Istiwa ni perkataan dalam bahasa Arab sedia maklum, istawa. Wal kaifiyatul majhul. Kaifiat bagaimana? Bagaimana istiwa Allah Ta'ala itu tak dicerita. Nabi pun tak cerita. Allah Ta'ala pun tak cerita istawa itu macam mana. Wa su'alu anhu bid'ah. Bertanya tentang dia itu ialah bid'ah. Dan Imam Malik halau orang tu. Kamu lepas ni jangan masuk dah majlis. Kerana kamu membawa fitnah. Mana bila dengar ada kamu tanya soalan, sekali orang balik bincang semua. Kamu kata macam ni, kata macam ni. Akhirnya kesat menyesatkan. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, masalah sebegini jangan bincang. Ya, bincang macam mana nak sembahyang bagi elok, nak baca Quran bagi banyak. Itu yang kita kena bincangkan. Kalau bincang saja, dia jadi macam hari ni lah. Ya, maknanya berbahas, berdebat. Dan debat dalam kelam ni bagi. Hak orang kata dia tahu pun dia pun kelam. Hak yang kata tak tahu tu memang kelam lah. Ni hak yang kata mengaku kata tahu tu pun dia kelam lebih pada orang lain lagi. Dan kadang-kadang dia panggil
Bila dia sebut Allah Ta'ala berada di langit itu siap dengan tangan-tangan sekali. Itu langit kamu, orang lain langit orang lain berlanu pula. Jadi sebab itu ada dinakalkan apa ni, salafus saleh kata barang siapa yang menunjuk Allah Ta'ala di langit, naklah kamu pegang tangan dia, kamu potong tangan dia. Sampai begitu ulama kata. Jadi sebab itu kalau boleh diisyaratkan dengan tangan, Nabi akan isyaratkan. Nabi akan isyaratkan. Ni sampai tak ada langsung tuan-tuan sekalian. Tuan-tuan tak payah carilah hadis. Para sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, istawa makna apa ya Rasulullah? Ya Rasulullah, tangan Allah, yadullah fawqa dia makna apa?" Tak ada. Tapi kenapa orang hari ini seolah-olah nak tunjuk kata dia lebih pandai daripada sahabat, nak berbincang benda yang sahabat-sahabat tidak bincang. Jadi sebab itu menimbulkan fitnah dan menimbulkan kecelaruan dalam masyarakat. Jadi sebab itu Imam Al-Ghazali rahimahullah, orang yang dia mengajar benda yang tak sepatutnya dia ajar, dia tak boleh dipelajari daripada dia. Dia mengajar benda yang tak diajar. Imam Al-Ghazali sendiri pun, sehebat-hebat dia pun, dia kata, aku menulis dalam kitab aku ni, Ihya Ulumuddin ini, ialah ilmu yang diajar oleh Rasul-Rasul. Dan aku tidak tulis apa yang, maknanya, walaupun Allah Ta'ala bagi padaku ilham, mukasyafah dan sebagainya, tapi Rasul-Rasul sendiri dulu pun dia lebih banyak mukasyafah daripada mana-mana manusia, tapi mereka tak cerita. Mereka hanya cerita benda yang Allah Ta'ala suruh cerita. Al-ulama kata dia warasatul anbiya. Ulama adalah pewaris para nabi. Dia kena ikut macam Nabi. Bukan semua benda dia boleh cerita. Ini semua yang dia tahu, dia cerita semua. Itu orang macam tu, la yu'khadhu minhul ilm. Kata ulama, tak boleh ambil ilmu daripada dia. Biar dia seorang-seorang dia aja. Dia duduk seorang-seorang dia. Sebab dia akan menimbulkan kecelaruan, fitnah dan sebagainya. Selesai dah tuan-tuan sekalian, alhamdulillah. Selesai kita surah ayat kursi. Dia ringkas tengah muka je. Tapi untuk kata ulama-ulama ni, dia orang panggil apa? Ilmu dia tu jami' dia panggil. Maknanya kita, orang kata apa? Kadang-kadang kita bila kita sembang tu 2 jam. Tapi orang tak faham. Tapi tak tahu kot tuan-tuan pun tak faham. Tapi takat yang nak baca tulisan Syekh Idris Marbawi ni, maknanya jelas daripada kita. Ini maksud setiap ayat itu. Soalnya dia macam kitab dia ni, dia khulasah daripada makna yang sepatutnya kita faham tentang Al-Quran Al-Karim. Tapi cuma sayang tuan sekalian, dia takat surah Al-An'am tak habis. Dan tidak, orang panggil mungkinlah Allah Ta'ala takdirkan dia mengarang tafsir sekadar itu saja. Tidak, dia akan ada 2 karya besar dia. Satu Bahrul Mazi, karya hadis, dan satu lagi karya inilah tafsir Al-Marbawi. Tafsir Al-Marbawi. Jadi mudah-mudahan kita doakanlah supaya Allah Ta'ala mengurniakan pahala yang panjangan kepada beliau insya-Allah, dan Allah memberkati kita bersama dengan beliau. Walaupun kita tak dapat mencapai martabat ulama seperti mana mereka ini, mudah-mudahan dengan kasihnya, sifat mana sayang kita pada mereka itu, Allah akan menghimpunkan kita bersama mereka di akhirat nanti insya-Allah. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan kerepek ada ini insya-Allah. Tuan-tuan, dan satu lagi, umrah bulan 2 dah buka. Bulan 2 dah buka, tuan-tuan bolehlah. Untuk bulan 12 dah tutup. Kita buka untuk bulan 2. Bulan 2 insya-Allah. Jadi tuan-tuan yang nak berhasrat untuk pergi umrah bulan tahun depan itu, insya-Allah boleh daftar insya-Allah. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallah khair. Terima kasih banyak. Buat pengumuman. Pengumuman.